hari ini saya akan share tentang penggunaan semula bahan binaan terpakai atau sisa bahan binaan. Tips ni boleh digunakan oleh sesiapa yang nak buat reno rumah ataupun nak buat pembinaan eco resort. Bersama kita hari ini ialah Encik Supiah, seorang pemilik bahan binaan terpakai dari tahun 1980. Encik Supiah, boleh share dengan kita apakah bahan binaan terpakai yang boleh digunakan semula? Oh, di sini ada banyak barang pembinaan yang boleh dipakai semula seperti kayu, atap genting, pintu papan lidah dan sebagainya. Barang-barang ni boleh dapat yang baru kan? So apakah manfaatnya untuk manfaatnya menggunakan semula bahan-bahan ni? Ya, berbanding dengan kayu baru dengan lama, manfaatnya ialah seperti kayu lama ni memang dia keras dan susah nak dapat pada masa sekarang. Pokok-pokok baru ni dia tak berapa keras ya. Kalau banding dengan kayu lama, dia memang kayu keras. Sulit tahan lebih lama lah. Tahan lebih lama. Kayu sekarang saiz dah kurang. Kalau misal kata 2x4, dia bukan 2x4. Jenis kayu lama dia kalau saiz dia 2 inci kali 4 inci memang tepat 2 inci kali 4 inci. Itu banyak bezanya. Saya datang ke sini pun saya tengok ada banyak jenis kayu di sini. Encik Supiah tahu tak apa jenis-jenis kayu yang ada di sini? Ya, di sini ada banyak jenis kayu seperti kayu balau, cengal, merbau dan lain-lain. Saya sendiri pun tak berapa arif lah dalam tahu mengenai kayu, jenis kayu ni, tapi lebih kurang saya tahu ya. Sekarang ni banyak orang takut untuk menggunakan kayu sebab dulu kan ada masalah anai-anai semua tu kan. Ada tak kayu yang tak kena efek anai-anai? Setahu saya simpan kayu jenis lama ni dah hampir 30 hingga 40 tahun. Tapi tak pernah pun saya jumpa anak-anak makan. Lainlah kalau kayu-kayu sekarang memang saya dapat tahu ada anak-anak makan. Kayu jenis apa ni yang anak-anak tak makan? Cengal, mungkin merbau, balau. Ada tak sebabnya kenapa anak-anak ni dia tak makan kayu cengal? Sebab kayu ni memang keras lah. Dia bila keras dia padat. Mungkin anak-anak tak kuat, gigi dia pun tak kuat lah nak makan dia. Itulah biasanya. Kayu-kayu ni semua Encik Supiah dapat dari mana? Oh, kayu-kayu ni memang kerja saya ialah untuk roboh-roboh bangunan lama-lama dan kemudian simpan di sini. Bangunan-bangunan seperti bangunan kerajaan, rumah-rumah kerajaan dan lain-lain. So, bila Encik Supiah mula mengumpul bahan-bahan binaan ni? Oh, saya mengumpul bahan ni sejak tahun 1980. Yang di mana yang mahkamah tu yang Encik robohkan ke? Sebelum itu saya buka macam side office. Mungkin tahun 90-an saya mula bongkar bangunan mahkamah Jalan Duta. Kemudian mungkin di kereta api Tanah Melayu Sentul saya pernah buat projek di sana. Nampaknya Encik Supiah ada banyak pengalaman tentang kayu. Ada tak kayu yang spesifik yang boleh digunakan untuk lantai, untuk dinding? Ya, memang. Banding kalau kita nak buat sesuatu seperti pagola. Pagola ini memang kita kena buat luar daripada rumah. Jadi kita kena guna kayu-kayu lama. Contoh papannya kita kena buat papan seperti cengal, balau, merbau. Begitu juga dengan tiang dan juga atas dia rangka pun kita kena pakai kayu yang tahan air sebab dia ini kena hujan dengan panas, jadi kena pakai kayu-kayu seperti ini.
dan kemudian bumbungnya pun kita kena pakai atap tanah liat. Atap tanah liat ni dia ni simpan sejuk, dia ringan daripada atap sekarang. Atap sekarang dia buat daripada simen. Sekarang saya nak tanya sikit Cik Supiah tentang rumah Cik Supiah ni. Rumah ni dibina daripada bahan-bahan terpakai ke? Ya, memang rumah ni memang buat daripada kayu-kayu terpakai. Jadi sebelum ini saya memang simpan barang-barang ni di satu tempat. Jadi sejak kebelakangan ni saya buat satu rumah. Jika saya simpan barang ini di satu tempat, tak ada orang tahu nilainya. Jadi saya buat rumah ini sebagai rumah contoh. Siapa-siapa boleh datang dari sini, ramai orang boleh nilai. Oh, macam kayu macam ini boleh buat macam ini. Jadi itulah, kalau setakat cakap saja tak faham. Kena buat dan bagi tahu, siapa-siapa baru orang faham. Kalau sesiapa yang tengok ni, tengok video ni, kalau mereka nak datang ke sini, tak ada masalah. Bila-bila pun boleh datang, tak payah, tak ada apa bayaran, tak ada apa. Datang nak minta nasihat ke apa, kita bagi nasihat. Terima kasih Encik Supiah kerana sudi meluangkan masa bersama kami hari ini. Ya, sama-sama. This is Wani Well signing off.